kemarin dulu tentang mengenai saya diberi ruang dalam televisyen. Saya sebut bahawa sepanjang 2 tahun yang lepas saya memang digam. Saya telah digam. Ada satu bernama radio jemput saya. Penerbit tersebut kena tindakan terus. Penerbit itu dipanggil oleh orang atasan bila jemput saya ke radio. Nak sebutnya saya digam selama 2 tahun kerajaan PH yang zalim. Saya anggap zalim. Lebih zalim daripada zaman kerajaan Barisan Nasional dahulu. Kerajaan PH ini sendiri. Dalam keadaan saya tulis, malam kemarin hari Jumaat baru ni saya dijemput. Dan saya diberitahu bahawa nama saya telah dibatalkan daripada senarai-senarai orang-orang yang telah dilarang untuk bersiaran dalam radio dan TV. Sebelum daripada ni, saya di antara nombor satu yang diletakkan dalam senarai. Kemudian ramai yang disebut dengan puak-puak yang menentang ini, di kalangan puak-puak PH ini, hantar mas macam-macam gaya. Tulis-tulisan ini dalam radio bernama ni. Radio bernama tu jemput saya senyap-senyap. Bila dijemput senyap-senyap tersebut, bila jemput saya senyap-senyap, kemudian saya datang, kemudian diketahui penerbit itu diberikan, dipanggil dan diberi amaran supaya jangan jemput lagi sampai bila-bila. Radio IKM tak benarkan saya datang dalam tempoh waktu mana 2 tahun yang penuh dengan kezaliman tersebut. Lalu saya sebut, saya berhak untuk saya mengatakan bahawa di mana saya digam dalam tempoh 2 tahun sebelum daripada ini. Kita jangan layan orang-orang bodoh. Layan orang-orang bodoh dengan kebodohan itu mengekali dalam keadaan sedemikian rupa di kalangan mereka sebut. Qalu lana a'maluna. Sebab tu saya sebut kuasa politik ni penting dalam hidup orang setiap di kalangan kita.